Razali Umar Kandasamy lahir pada tanggal 7 Ogos 1986. Beliau merupakan wonderkid yang diharapkan bersinar namun gagal akibat masalah disiplin yang teruk. Razali memulakan kerjaya profesionalnya bersama pasukan Perak dan pernah dipanggil menyarung jersi kebangsaan bawah 23. Bakatnya telah dikesan setelah berjaya menjaringkan 31 gol untuk skuad Presiden Perak pada tahun 2007. Hasil kejayaan tersebut, beliau telah mendapat tempat dalam skuad utama Perak di bawah kendalian jurulatih ketika itu, Steve Darby. Setelah perpindahan pemain-pemain utama Perak ke pasukan lain pada tahun 2009 dan 2010, beliau telah menjadi tonggak utama pasukan Perak. Beliau juga merupakan antara penyerang utama pasukan Perak pada tahun 2011 bersama-sama Akmal Rizal Akmal Rakli. Namun, sedikit demi sedikit masalah disiplin telah melumpuhkan kerjaya beliau. Antara masalah terbesar adalah gagal hadir pada sesi latihan dan seterusnya memaksa pihak pengurusan menamatkan kontrak beliau pada tahun 2011. Kerjaya beliau selepas itu agak terumbang-ambing dengan kerap berpindah pasukan antaranya Saint Darby dan Felda United. Beliau dilihat bergelut untuk kembali mencapai tahap permainannya dahulu walaupun masih muda di awal 20-an. Seperti sirih pulang ke ganggang, beliau kembali menyarung jersi seragam Kejohor pada tahun 2014 namun hanya bertahan setahun sahaja sebelum kembali berhijrah ke pasukan MISC MIFA. Namun begitu, seakan wujud daya tarikan magnet antara beliau dan Perak setelah beliau kembali menyarung jersi Perak selama setahun sebelum senyap tanpa khabar berita hingga hari ini. Pada tahun 2018, tersebar berita di dada-dada akhbar seorang bekas pemain Perak ditangkap kerana terlibat dalam kegiatan jenayah rompakan. Terdapat beberapa penyokong Perak mengaitkan kejadian tersebut dengan beliau, namun masih belum ada kesahihannya sampai hari ini. Akhir kata daripada Man Encha Chene, semoga bangkit kembali Razali Umar Kandasamy.